Hai, Assalamualaikum semua. Okey, berjumpa lagi saya Fida Noh. Okey, kali ni saya nak ceritakan tentang satu masalah kesihatan yang dikatakan sangat menyakitkan. Sampaikan ada orang umpamakan dia dengan sakit beranak. Okey, kalau sakit beranak tu perempuan tahulah kan memang sangat sakit. Tapi sakit yang satu ni boleh dirasai oleh lelaki dan perempuan. Okey, sakit yang saya maksudkan ialah sakit batu karang. Iaitu batu karang bahagian buah pinggang lah. Okey, selalunya masalah ni dia berlaku kepada kaum lelaki. Ha, jadi lelaki pun ada peluang untuk rasa sakit macam perempuan beranak. Ha, kalau betul lah sakit dia macam sakit beranak. Tapi sakit dia tu memang sakit yang sangat menyakitkan. Okey, tanda-tanda batu karang. Okey, yang pertama dia mungkin akan rasa sakit pada bahagian belakang, okey, pada bahagian buah pinggang, belakang bahagian bawah. Boleh berlaku pada kedua-dua belah lah, bergantung kepada batu tu datang dari buah pinggang sebelah mana. So sakit tu dia adalah sakit yang datang sekejap-sekejap. Nah, iaitu dia berlaku sebab pergerakan batu tu melalui saluran saluran kencing lah. Okey, bila dia melalui saluran kencing tu, itu yang akan menyebabkan kesakitan. Okey, ada juga yang apabila batu tu dia menyebabkan trauma pada saluran kencing tu, dia akan menyebabkan kencing berdarah. Dan ada juga yang rasa dia punya kencing berpasir jika batu tu terlalu kecil dan boleh keluar melalui air kencing lah. Okey, dan kalau batu tu berada pada pundi kencing, selalunya dia tak menyebabkan apa-apa masalah. Okay, jadi antara cara untuk mengurangkan risiko ataupun untuk mengelakkan pembentukan batu karang, okay, yang pertama kita kena jaga kesihatan buah pinggang dan kesihatan saluran kencing kita lah, saluran perkemohan kita, iaitu dengan minum banyak air. Lepas tu kurangkan pengambilan makanan manis, kurangkan pengambilan gula, kurangkan karbohidrat yang ringkas, yang mana boleh menyebabkan peningkatan gula yang tinggi. Kemudian boleh, perlu, mesti berhenti merokok dan mengurangkan alkohol bagi orang yang merokok dan mengambil alkohol. Okay, jadi persoalan dia sekarang, betul ke kalsium boleh menyebabkan pembentukan batu karang? Sebab ada orang yang bagi nasihat supaya kurangkan pengambilan kalsium, sedangkan kita sangat perlukan kalsium untuk pembentukan tulang yang kuat. Okay, sebenarnya batu karang ni dia bukan sahaja disebabkan oleh kalsium tu sendiri, tapi dia bergabung dengan zat lain iaitu oxalate. Dan dalam banyak artikel yang saya baca, dalam banyak kajian yang dibuat, batu karang ni dia terjadi disebabkan oleh kalsium yang rendah. Sebab bila kalsium tu rendah dan oxalate tu terlalu tinggi, so dia akan bergabung dan akan membentuk kristal. Ataupun mungkin juga diet anda tu berkurang, kekurangan citrate. Okay, citrate ni adalah satu zat yang akan bergabung dengan kalsium dan membentuk satu sebatian yang larut air dan boleh dibuang melalui air kencing. So saya nak cadangkan, okay, beberapa produk yang boleh membantu anda untuk mengurangkan risiko pembentukan batu karang. Okay, yang pertama dah tentulah Vivix Shakely, yang mana merupakan suplemen dengan antioksida yang tinggi dan membantu untuk mengurangkan radikal bebas yang juga terlibat dalam proses pembentukan batu karang. Okay, yang kedua kita ada Osteomatrix, iaitu gabungan kalsium, magnesium, vitamin D dan juga citrate. Okey, kalsium dia sangat penting, kena ada kawan dia. Okey, bila kita makan kalsium kena ada kawan dia, iaitu magnesium dan vitamin D yang membantu penyerapan kalsium. Dan kita ada citrate yang bantu untuk mengelakkan pembentukan batu karang. Dan juga kita ada omega 3 yang merupakan anti radang yang sangat bagus untuk buah pinggang. Dan juga saya cadangkan anda ambil vitamin C. Walaupun ada orang kata vitamin C boleh menyebabkan batu karang, tapi sebenarnya jika kita ambil dalam keadaan yang balance dengan zat-zat lain, insyaAllah kita boleh
mencegah mencegah lonteh daripada berlaku. So jika anda ingin mencuba ataupun ingin dapatkan info tentang masalah kesihatan anda dan juga suplemen yang boleh membantu, boleh hubungi saya di 012-621-1883. 012-621-1883. Hingga jumpa lagi. Bye-bye.